Bak tu tak salah kata bak rumah tangga kau puan ni. Kalau bak bawa kereta pelik dah. Hari tu dia pula kerengga. Kita belakang Honda Accord. Honda Accord belakang kacir. Sampai dia alik kanan tu ada sipang nak masuk. Sipang tu boleh tubik kok marang. Daripada pula kerengga lalu kok gilang batu tu kan. Kan sipang tu besar boleh masuk kapal sipang tu. Kau puan ni pakai spek besar. Hidung cek tu bis cek celah spek. Dia bawa kacir warna putih. Jadi nak masuk sipang kacir, faham lah. Dia ambil saiz. Jadi kereta dia patut masuk gitu lah. Sipang tu besar tak besar, kalau trailer masuk gitu lah. Memang lepas. Besar sangat, faham? Tapi yang ambil saiz kot ni lu. Ha, yang ambil gini lu, baru nak lipat gitu. Orang puang punya pasal. Bila dia masuk gini, akok pergi kot ni. Puak je puak kot ni. Mesti ketang kawan tu pergi. Faham tak? Dia takut ekor tak lepas. Ekor kacik kan? Dari sini sampai telipuk pun ekor. Tak? Ha. Padahal kereta dia kan jatuh. Dia ambil saya. Kenapa? Allah lekat nak berlanggar. Kerak beri. Serenah tak beri? Faham tak? Itu dia punya hebat. Dia berasa macam dia bawa kapal kau. Oh, jadi nak masuk kena ambil saiz lu, kena kona gini lu. Lari tak tepi, sia kona. Aduh. Padahal trailer kalau di sini 100 kaki punya trailer lepas, sipang tu besar. Besar berdoa lalu. Boleh buat stadium kat sipang. Ha, tu kata ni cerita betul. Nyanya kau orang tu. Nak berik ke dia. Neh. Ha. Kita pun potong. Ha. Ni buat hal dia Allah Rabbi hati orang pun dia kurang dia kurang apa kurang akal comel comel faham ha, kurang akal bukan gila sikit kurang ha. Dia gitu orang pun jangan marah eh? Ha. Siapa suruh mari nak ha, tu bawa kacik kalau bawa berabuh tak tahu eh? Nah, kalau bawa berabu berhenti teru akak dengan kering pusing masuk nah mencederai memudaratkan orang ramai ha, jadi kena sabar nah mulut dia perangai dia memang molek kalau kita tegur sekejap lepas tu dia buat pula terima sajalah faham nah jangan keras sangat nah ha. Nabi pun pesan dah nah dia daripada tulang yang bengkok tulang belok. Nah, bukan tulang straight, tulang belok. Tulang ni dia hidup. Kau lama, kau panjang. Kalau hak belok dah, kau lama, kau belok. Kau lama, kalau straight, kau lama, kau straight. Tapi kalau cekok dah, kau lama, kau cekok. Nah, dia tidak akan betul. Dulu, kini dan selamanya. Nah, ha. Jadi kita kena sabar. Bawalah rasa kasih sayang kita kepada isteri tu seperti mana sebelum berkahwin. Belum kahwin sayang tak? Lemah lembut tak? Oh lemah lembut. Jangan teruk hati. Dah dia teruk dengan air tak? Bini kita mulut jahat dengan lawang kita. Tahu dah. Jenis gitu kan? Kalau dok lawang mu bukan puang pula. Nah tu lelaki. Nah. Oleh kerana bini mu tu jantinannya wanita. Dia mesti lawang mu. Nah perangai dia dah. Jok daripada zaman dulu lagi. Nah dia berahi lawang. Terima saja. Nak, ha, nasihat tak jadi apa, kita tembak lagi. Kita tunggu boleh sakit ke dia. Dah kita tangan kau seming. Faham tak? Tangan main seming ni tahu lah. Kali khepah tak ada muka. Nampak tak? Nah, ha, jadi kita kalau tunggu khepah lekat atas muka dia. Baik start motor. Betul tak? Sebab kalau kita tunggu dia lawang lagi. Dia lawang, setan kata lawang, lawang, lawang. Mu nak menang sikit lagi, mek, mek. Sikit lagi, mek. Lawang, lawang. Ha. Ni cocok. Betul tak? Ha. Kata orang puan pun betul mentang-mentang lah maknanya. Ha. Maknanya suami ni kena kuat sabar janganlah ambil kesempatan pula. Neh? Ha. Cobalah buat yang terbaik untuk suami kita. Neh? Huduh-huduh pun suami kita. Miskin-miskin pun suami kita. Tua-tua pun suami kita. Maka kira bercara di mahkamah kat lagi kita dengan suami kita akhirat. Kita dengan suami orang tak masuk capur. Faham? Ha, jadi dah boleh suami tu buat molek. Kalau suami kata, doktor, ha, kita tegur.
Kalau angga salah kita, minta maaf. Neh? Ha. Dalam bab minta maaf ni, setengah orang puang lah. Dia jenis tambuh minta maaf. Betul tak? Neh? Haji nak jumpa orang puang. Neh? Suami dia kata, awak salah lah, minta maaf lah. Sebab gitu. Dia dah akan minta maaf. Nak, sehingga kita dah tak apa lah. Saya maaf lah awak. Ada gak orang puang gitu? Ke tak ada? Ha, dah. Dah kalau kita nak suruh dia minta maaf kau, kita sakit hati tau. Sakit hati lah. Eh, awak salah kan? Awak kena minta maaf. Awak tak dengar orang ngajar lah. Kalau awak salah ke suami, wajib kena minta maaf. Tak sawak tak lain yang minta maaf dah ni. Lala jadi balah. Berti kat tu lah. Tahu dah, dia kerah kau. Faham? Ne? Kalau kita tebang kau, takut jadi nyaknya ke dia. Betul tak? Ha, dah kita tahu dah dia jenis bodoh gitu. Nak? Kita pergi masuk tubik luar. Tengok tadi besing senang. Nak? Dah kita tunggu dalam bilik, suruh dia minta maaf, tak mau minta maaf. Bila dia tak mau minta maaf, kita sakit hati tau. Sakit hati, baik dia tubik. Betul tak? Itu cara dia. Ngalah lah, tak apalah. Ne? Ha, doktor tubik soal khabar kita kalau kita ngalah. Nak? Ha, bukan keluar soal khabar. Mamak bin Dolah ngalah pada bininya semalam. Peristiwa ini berlaku di kampung Port Tuyu. Tak ada orang tahu. Ne? Ha, tapi saat ni lah bila kita ngalah, dia naik atas kepala. Faham? Naik atas kepala.